Baik. Yang kelima, umrah di dalam bulan Ramadan. Ha. Ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang muslimat, seorang perempuan yang terhalang daripada pergi umrah, pergi haji bersama Nabi. Ha. Ketika Nabi nak menunaikan haji daripada Madinah, Nabi nak masuk Mekah pergi haji, seorang perempuan tu terhalang untuk pergi haji. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Ma mana'aki an tahujjuni an tahujji ma'ana?" Apakah yang menyebabkan kamu tak boleh berhaji bersama kami? Okay? Maka jawab perempuan tadi, "Aku ni ada tugas memberi minum pada seekor unta." Unta tersebut ditunggangi oleh ayah dan anaknya, iaitu suami dan anak dia. Dan kalau dia meninggalkan unta tadi tanpa diberi minum, maka tak ada orang yang nak bagi tugas. Mana dia ada kerja yang sangat penting. Jadi perempuan tadi terhalang untuk pergi haji. Dia terhalang untuk pergi haji. Lalu apa kata Nabi? Lantas Rasulullah pun bersabda, "Fa'idha kana Ramadan." Kalau datang Ramadan nanti, kata Nabi, nanti kalau datang bulan Ramadan, "I'tamiri fihi." Berumrahlah kamu di dalamnya, iaitu di dalam bulan Ramadan. "Fa'inna umratan fi Ramadana hajjatun." Sebab umrah dalam bulan Ramadan ni seperti pahala haji. Ha, maknanya menunaikan umrah dalam bulan Ramadan. Maksudnya menunaikan umrah bulan Ramadan ni, tak kisahlah tuan-tuan masuk awal Ramadan ke, tengah Ramadan ke, penghujung Ramadan ke, yang penting kita dapat kerjakan umrah tu bulan Ramadan. Nah, contoh tuan-tuan pergi, tuan-tuan nak balik 29 Syakban, ataupun tuan-tuan nak balik 1 Ramadan. 1 Ramadan tuan-tuan buat tawaf wada, tawaf pembisaan. Yang tu tak dikira sebagai umrah Ramadan. Jadi dikira umrah Ramadan ni, tuan-tuan buat umrah betul-betul dalam bulan Ramadan. Buat umrah di dalam bulan Ramadan, maka pahalanya seperti menunaikan haji. Itu yang kelima.